Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah kita akan meneruskan pengajian dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri. Dan pada kali yang lepas kita sedang membicarakan berkenaan dengan keuzuran-keuzuran yang mana membolehkan seseorang itu tidak melakukan qiyam ataupun rukuk dan sujud seperti biasa. Kalau sekiranya dia ada penyakit dan dia tidak boleh berdiri, maka dibolehkan dia melakukan solat dalam keadaan duduk, kalau tidak dalam keadaan baring. Dan begitu juga kalau sekiranya dia tidak boleh duduk, maka dibolehkan dia melakukan solat dalam keadaan ini baring. Dan akhir sekali juga kita membicarakan berkenaan dengan kalau sekiranya dia sedang melakukan solat dalam keadaan duduk dan dia mampu berdiri, maka diwajibkan dia berdiri. Dan kalau sekiranya dia sedang membaca Fatihah, maka hendaklah dia berhentikan bacaan Fatihah sebentar dan dia meneruskannya apabila dia sampai kepada qiyam. Dan tidak dibolehkan baginya membaca Fatihah sambil dia bangun daripada duduknya, disebabkan sekarang kita mengatakan dia ada kemampuan untuk berdiri, maka berdiri menjadi kewajipan yakni ke atas dirinya. Pada hari ini insya-Allah taala kita akan meneruskan kepada bab ini yang seterusnya, iaitu kita akan membicarakan bab berkenaan dengan solat musafir. Solat ini musafir. Jadi insya-Allah taala kita akan kembali ini kepada kitab. Kita lihat apa yang disebutkan yakni oleh penulis. Jadi semalam ini kita telah habis membicarakan bahagian ini, yang mana kita membicarakan kalau sekiranya dia berdiri dan dia tidak mampu berdiri, dia duduk. Dan kalau sekiranya dia dah semasa bacaan Fatihah, maka kita mengatakan diwajibkan yakni dia meneruskan bacaan Fatihahnya. Kalau sekiranya daripada duduk kepada berdiri, maka diwajibkan dia berhenti seketika baru disambung ini Fatihahnya, sebab dia sudah ada kemampuan untuk berdiri. Begitu juga kalau sekiranya dia sudah habis ini bacaan Fatihah, maka dia boleh terus ini melakukan rukuk. Kalau dalam dia sedang melakukan rukuk, misalnya kalau dia belum dapat tumakninah dan dia mampu berdiri, maka diwajibkan yakni dia sempurnakan rukuknya sebelum ini dia melakukan i'tidal. Tapi kalau sekiranya setelah dia mendapatkan tumakninah di dalam rukuk, maka dia boleh terus dibangun dan melakukan i'tidal. Sekarang ini insya-Allah kita lihat penulis ini mengatakan babu salatil musafir. Ini adalah bab ini berkenaan dengan salat al-musafir, syurutus safar al-mubih lil qasr. Sekarang dia membicarakan tentang syarat-syarat yang membolehkan seseorang itu memendekkan salatnya, iaitu melakukan salat qasar. Maka beliau mengatakan yang pertama sekali, idza safara fi ghairi ma'siyatin. Jadi daripada perkara yakni yang membolehkan seseorang itu melakukan qasar, yakni qasar adalah maksudnya kita memendekkan solat daripada 4 rakaat ini kepada 2 rakaat. Jadi solat zuhur, solat asar, solat isya, kita melakukannya 2 rakaat. Ini dimaksudkan dengan qasar, yakni kita memendekkan. Sebab perkataan qasar ini maksudnya pendek. Maka memendekkan solat bagi solat rubaiyah, solat yang ada 4 rakaat. Maka tidak ada qasar bagi solat maghrib dan solat subuh. Dan perkara yang membolehkan kita melakukan qasar adalah yakni perkara yang dikenali sebagai di dalam safar, yang membolehkan kita mendapatkan qasar dan jamak dan rukhsah seperti ini. Syaratnya adalah perjalanan kita mesti perjalanan yang mubah. Perjalanan yang mubah adalah seperti mana penulis mengatakan di sini, fi ghairi ma'siyah, iaitu kita apabila kita keluar daripada negeri, niat kita untuk kita belayar bukan kerana maksiat. Bagaimana yakni belayar kerana maksiat? Seperti seorang misalan dia niat untuk keluar daripada negeri untuk berjudi misalan, ataupun untuk melakukan zina, maka orang seperti ini tidak diberikan rukhsah, tidak dibolehkan baginya memendekkan salat. Sebab memendekkan salat dan qasar ini adalah apa yang dikenali sebagai rukhsah dalam Islam. Dan rukhsah tidak diberikan bagi
mereka-mereka yang melakukan maksiat. Maka dalam mazhab al-Imam Syafi'i kita menganggapnya sebagai rukhsah, akan tetapi dalam mazhab al-Imam Abu Hanifah mereka menganggapnya sebagai azimah, iaitu mereka mengatakan sama ada seseorang itu melakukan maksiat ataupun tidak melakukan maksiat, maka diwajibkan mereka memendekkan solat apabila syarat-syarat qasar itu wujud. Akan tetapi dalam mazhab al-Imam Syafi'i kita tidak mengatakan itu adalah azimah, kita mengatakan ini adalah rukhsah, dan rukhsah tidak berkait ini dengan maksiat. Kalau sekiranya seseorang itu melakukan maksiat, maka dia tidak mendapatkan rukhsah. Daripada rukhsah bagi musafir adalah memendekkan salat. Begitu juga dengan jamak, kita menggabungkan ini dua salat kepada satu masa. Dan begitu juga sapu yang ini atas khuf selama 3 hari. Dan meninggalkan salat Jumaat ini misalan. Ini semua adalah daripada rukhsah dalam safar. Jadi syaratnya adalah fi ghairi maksiyah. Kita tidak musafir dalam keadaan yakni maksiat ataupun ingin melakukan maksiat. Ini adalah syarat ini yang pertama. Yang kedua, beliau mengatakan safaran tablughu masiratuhu dhahaban 48 milan bil Hashimi. Maka dia mengatakan ini adalah berkenaan dengan jauhnya perjalanan. Yakni syarat kita boleh mendapatkan rukhsah adalah kalau sekiranya perjalanan itu lebih daripada apa yang dikenali sebagai 2 marhalah, dan 2 marhalah seperti mana penulis ini mengatakan yang ini di sini, dia adalah 48 mil Hashimi, yang ini sikit lebih kurang 86 km kalau kita kira misalan dalam kilometer yang kita ada pada hari ini, ataupun 90 km, lingkungan ini 80 ini hingga ke 90. Jadi maksudnya di sini adalah kalau sekiranya seseorang itu dia musafir dan dia keluar daripada negerinya dan destinasinya kurang daripada 2 marhalah, maka tidak dibolehkan dia melakukan qasar. Tidak dibolehkan dia melakukan qasar. Ini sebagai misal, kalau sekiranya orang yang tinggal di Singapura misalan, dia mahu pergi ke Johor Bahru, tidak dibolehkan baginya melakukan qasar sebab Johor Bahru kurang daripada 90 yakni kilometer. Kalau sekiranya dia mahu pergi Batu Pahat, dibolehkan dia melakukan qasar sebab Batu Pahat ini lebih daripada 100 yakni kilometer. Maka kita kira daripada ujung yakni kampung kita. Yakni kalau Singapura ini kita kira yakni daripada ujung negeri kita. Yakni disebabkan negeri kita ini ibarat ini satu pulau, maka mudah bagi kita untuk mengetahui batasan yakni bagi negeri. Jadi apabila kita keluar daripada batasan negeri dan kita niat untuk pergi kepada destinasi lebih daripada 2 marhalah, maka dibolehkan kita melakukan qasar, dan juga dibolehkan kita melakukan jamak yang nanti kita akan membicarakan tentangnya. Dan penulis mengatakan wahwa yaumani bilayalihima bisayril athqal. Ini pada zaman Nabi SAW, sahabat apabila meriwayatkan tentang berapa jauh Nabi SAW melakukan qasar, maka mereka mengatakan 2 hari perjalanan. Ada riwayat mengatakan 1 hari perjalanan, yakni 2 hari perjalanan ataupun 1 hari perjalanan, yakni dengan mengangkat ini barangan, yakni dengan angkat barangan ini maksudnya ini dengan berjalan, yakni sama ada menaiki unta ataupun menarik ini unta. Maka tidak ada persanggahan di antara riwayat yang mengatakan 2 hari dan riwayat yang mengatakan 1 hari. Riwayat yang mengatakan 2 hari yang dimaksudkan adalah waktu siang. Yang dimaksudkan adalah waktu siang. Riwayat yang mengatakan 1 hari, maka yang dimaksudkan adalah siang ini dan malam. Selepas itu ini penulis ini mengatakan falahu an yusalli az-zuhra wal 'asra wal isya raka'atain. Dia boleh melakukan solat 2 rakaat bagi solat zuhur, asar ini dan isya. Kalau sekiranya yakni itu adalah solat adaan. Sekarang ini penulis membicarakan yakni tentang melakukan salat adaan dan melakukan salat qadaan. Kalau sekiranya musafir melakukan salat adaan, maka tidak ada masalah dia melakukan 2 rakaat. Au faitatan fi safar faqadaha fi safar. Kalau sekiranya dia meninggalkan salat dan dia mahu melakukan qada dan dia sedang dalam keadaan musafir, adakah dibolehkan dia memendekkan salat qada? Maka jawapannya adalah dibolehkan dia memendekkan. Yani misalan kalau dia sedang musafir
dan dia meninggalkan yakni solat, yakni misalan dia tidak melakukan solat isyak misalan, dan dia mahu melakukan qada, maka selagi mana dia dalam keadaan musafir, maka dibolehkan dia melakukan qasar bagi qada. Jadi di sini ada dua perkara ya. Pertama sekali adalah salat adaan, yang kedua adalah salat qadaan. Dan kedua-duanya dibolehkan dia melakukan salat yakni qasar walaupun salat qada, tapi dengan syarat dia dalam keadaan musafir. Kalau sekiranya dia meninggalkan yakni salat dan dia bukan lagi dalam keadaan musafir, maka tidak dibolehkan baginya untuk dia melakukan qasar ini bagi salat qada. Ini yang penulis ini mengatakan fa in fatathu fil hadar, kalau sekiranya dia meninggalkan salat dalam keadaan bukan musafir, fa qadaha fis safar aw aksuhu atamma. Kalau sekiranya dia melakukan qada sama ada dalam keadaan dia musafir ataupun bukan musafir, maka diwajibkan dia salat 4 rakaat. Tidak dibolehkan dia melakukan qasar. Apa sebabnya? Sebab apabila dia meninggalkan salat tersebut, dia meninggal dalam keadaan muqim ataupun mustautin, bukan ini dalam keadaan musafir. Maka kalau sekiranya dia berada dalam keadaan musafir dan dia melakukan qada bagi salat tersebut, maka diwajibkan ke atasnya melakukan 4 rakaat dan bukan yakni 2 rakaat. Wa fil bahri tu'tabaru hadhihi al-masafatu kama fil bar, dan sama hukumnya seseorang itu apabila dia melakukan safar dalam perjalanan laut ini misalan, hukumnya sama dengan melakukan perjalanan daratan. Yakni misalan kalau seorang itu naik kapal, bagaimana dia nak mengetahui sama ada dia dah boleh qasar ke belum? Maka dia balik kepada perjalanan yang sama, maksudnya 90 km misalan, walaupun yakni dalam keadaan perairan, yakni bukan dalam keadaan darat, dia ikut yakni kepada perkiraan yakni yang sama. Falau qata'aha fi lahzatin qasar, walaupun dia mengatakan kalau seorang itu dia dapat berjalan ataupun dia dapat pergi kepada destinasinya dalam sebentar waktu yakni yang singkat, fi lahzatin, yakni seperti yakni waktu yakni yang sangat singkat, dibolehkan dia melakukan qasar. Jadi di sini illah bagi membolehkan qasar adalah safar itu sendiri. Apabila kita musafir, dibolehkan kita melakukan qasar dengan syarat-syaratnya. Illah yang ini bagi safar, yang ini bukan masyaqqah, yang ini bukan yang ini susah payah. Sebab kalau kita mengatakan susah payah, hari ini orang yang ini musafir misalan dalam keadaan tenang, naik kapal terbang dan sebagainya, maka kalau kita mengatakan illah ni adalah bersusah payah, maka zaman sekarang bersafar ini tidak ada susah payah, maka mungkin kita mengatakan tidak dibolehkan dia melakukan qasar. Tetapi tidak yang ini begitu. Walaupun yang ini seseorang itu zaman sekarang misalan naik kapal terbang misalan, dan dia tidak merasakan apa-apa susah payah misalan, dia naik kapal terbang daripada Singapura yang ini pergi ke Kuala Lumpur misalan, dalam masa 1 jam, yang ini dia tidak merasa apa-apa yang ini kepenatan sama sekali, maka adakah dibolehkan dia melakukan qasar? Dibolehkan dia melakukan qasar. Sebab ini iktibar di sini bukan jenis perjalanan kita, tetapi berapa jauh ini perjalanan kita. Walaupun kita naik kapal terbang ke, ataupun kita naik kapal ke, ataupun kita naik kereta ke dan sebagainya, maka selagi mana kita dikirakan sebagai musafir, tak kira apa yang kita menaiki, maka dibolehkan kita melakukan qasar kalau sekiranya destinasi itu lebih daripada apa yang kita sebutkan dengan 2 marhala dan perjalanan kita bukan ini perjalanan maksiat. Wa fil bahri tu'tabaru hadhihi al-masafatu kama fil bar, falau qata'aha fi lahdatin qasara walau qasada baladan lahu tariqan ahaduhuma duna masafatil qasri fasalakal ab'ada li gharadin ka amnin wa suhulatin wa nuzhatin qasar wa in qasada mujarrad al-qasri atamma. Di sini sekarang penulis ini membicarakan tentang satu misal yang mana kalau sekiranya seseorang itu misalan dia boleh buat 2 jalan, dia boleh pergi 2 jalan kepada satu destinasi. Jalan yang pertama kalau dia ambil dia kurang daripada 2 marhala, tapi jalan yang kedua lebih jauh sikit, dia lebih daripada 2 marhala. Jadi sekarang kalau dia pilih jalan yang jauh, adakah dibolehkan dia melakukan qasar? Maka penulis mengatakan boleh dengan syarat kalau sekiranya jalan yang jauh ini lebih aman daripada jalan yang pendek. Ataupun yang ini dia mengatakan jalan yang jauh ini walaupun dia jauh, tetapi dia adalah jalan yang mudah bagi kita untuk kita menempuhi. Misalan jalan ini kalau zaman sekarang misalan kita mengatakan dia ada macam apa, tar, road dia tar, tapi jalan yang pendek ini dia punya road misalan rumputan ataupun tanah ini misalan, dan kita
khawatir ini atas keselamatan dan juga kenderaan kita dan sebagainya. Tapi jalan yang jauh, Masya Allah, ini jalannya semua highway misalnya. Tetapi dia adalah jalan yang jauh, lebih daripada 2 marhala. Tetapi jalan yang pendek, melalui hutan misalnya. Maka kita mengambil jalan yang jauh. Dengan sebab-sebab ini, dibolehkan kita melakukan qasar. Dibolehkan kita melakukan qasar. Jadi, iktibarnya bukan yang kita lihat map dan kita bikin satu line straight begitu daripada tempat kita dan destinasi. Tetapi iktibar adalah perjalanan kita. Kalau sekiranya perjalanan kita yang ini memerlukan yang ini putaran, yang ini misalnya kita mengambil iktibar yang ini putaran. Jadi apa jalan yang kita tempuh, adakah sampai kepada 2 marhala ataupun tidak sampai, maka ini yang menjadi ukuran yang dibagi kita untuk kita menentukan sama ada kita boleh melakukan qasar ini ataupun kita tidak boleh ini melakukan qasar. Tetapi kalau sekiranya dua-dua jalan yang ini semua bagus, jalan yang ini yang kita mengatakan jalan yang pendek juga, ini tidak ada masalah di dalamnya, jalan jauh pun sama, maka kita memilih jalan jauh untuk mendapatkan rukhsah qasar, maka di sini kita tidak boleh mengambil rukhsah qasar. Diwajibkan kita salat 4 rakaat. Ini yang penulis ini mengatakan di sini. Jadi kalau sekiranya seseorang itu ada pilihan ini untuk mengambil jalan pendek dan jalan yang jauh, kalau sekiranya dia mengambil jalan yang jauh dengan sebab-sebab ini yang munasib seperti mana kita mengatakan tadi, dibolehkan dia melakukan qasar. Tetapi kalau sekiranya dia mengambil jalan yang jauh setakat untuk melakukan qasar, tidak dibolehkan dia melakukan qasar walaupun perjalanan itu lebih daripada 2 marhalah, sebab dia boleh mengambil jalan yang pendek yang tidak sampai ini kepada 2 marhalah. Jadi saya harap ini kita dapat faham ini perkara ini dengan baik. Lebih-lebih lagi zaman sekarang misalnya kalau kita nak pergi satu destinasi, kita ada mungkin 5 yang ini jalanan. 5 jalan kita boleh ambil. Jalan yang pertama ke jalan yang kedua dan ketiga. Misalnya kalau di Malaysia misalnya kita boleh ambil jalan highway, kita boleh ambil jalan yang ini masuk kampung dan sebagainya. Maka memahami perkara ini dia akan membolehkan kita untuk kita menentukan sama ada kita boleh qasar ataupun tidak boleh qasar. Kalau sekiranya dia punya masafah ataupun dia punya jauh ini perjalanan itu hampir kepada 2 marhalah. Tapi kalau sekiranya perjalanan kita masya-Allah 200 km, 300 km, kita tidak ambil iktibar sama ada kita ambil jalan pendek ataupun jalan jauh yang ini tetap ini lebih daripada 2 marhalah, maka itu tidak ada masalah. Dan selepas itu yang ini penulis yang ini mengatakan ma'rifatul qasdi, daripada syarat yang ini kita boleh melakukan jamak juga dan qasar, kita mesti mengetahui destinasi kita. Yakni kalau sekiranya seseorang itu keluar daripada rumahnya dan dia tidak tahu mana dia nak pergi, tidak dibolehkan dia melakukan qasar. Jadi insya-Allah kita akan sambung ini pada pengajian yang akan datang. Pada hari ini mungkin yang ini dia punya connection ataupun kita punya internet connection yang kurang ya. Jadi insya-Allah saya berhenti di sini dan insya-Allah ini kita sambung insya-Allah pada kali yang lain. ربنا تقبل معنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واختم بصالحات أعمالنا آجلنا الله يا كريم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام الحمد لله رب العالمين تقبل الله منه.